Assalamualaikum. Hai, saya Deddy Cool. Anda bersama kami di Lepak Exhaust. Okey, dah lama dah Deddy tak bagi tip-tip info pasal sistem exhaust . Okey, hari ni di depan Deddy ni ada satu jentera . Jentera ni Nissan Navara LP300. Okey, ni model 2017 . Ni spek VL. Okey, hari ini Deddy sebenarnya nak bagi tip anda di luar sana yang tidak faham tentang sistem exhaust. Okey, hari ini Deddy nak terangkan untuk spek Navara, tak kira lama ke, kalau Navara LP300 ni tak kira lah Pro 4X ke, yang model-model baru ke, lama ke, spek VL tu V ke, sama semua sistem exhaust dia, cuma beza tebur dia besar dengan kecil . Okey, apa yang Deddy nak bagi info tentang Navara ni? Okey, anda di luar sana kadang-kadang tidak faham tentang sistem turbo yang keluar daripada exhaust, intake dengan intercooler ni. Deddy nak terangkan nak bagi info sikitlah supaya anda boleh belajar. Okey, kalau anda kereta masih standard nak upgrade sistem exhaust, intake ke apa semua, okey, daripada turbo Deddy ada turbo, Deddy tunjuk contoh dia Okey, yang mana di luar sana tidak tahu turbo Navara, inilah turbo Navara. Turbo Navara ni kalau anda boleh tengok memang turbo Navara memang besar lah. Okey, pertama ni turbo kebetulan Deddy dah ada beli, nak upgrade, siapa nak upgrade sistem turbo boleh datang jumpa Lepak Exhaust . Okey, yang pertamanya di belakang ni dia panggil sistem exhaust. Dia keluar downpipe. Ni downpipe dia. Dia ada 3 skru. Okey, di belakang dia kita keluar downpipe, kita keluar sistem exhaust. Nombor 2, dia akan keluar daripada intake mana open port. Ni dia yang standard ni, kalau anda nak tahu standard dia. Okey, yang belah atas ni, yang belah atas ni kalau anda nak tahu, dia keluar sistem intercooler. Kalau mana intercooler standard, dia belah bawah kalau nak anda nak tahu intercooler besar mana pun, kita pun ada model dia semua. Di Lepak Exhaust ni memang pasal Navara memang kita dah katam. Dah katam dah pasal Navara. Tak payahlah nak cerita apa, pasal Navara pun kita dah katam. Okey, apa yang tip-tip yang Deddy bagi ni supaya anda di luar sana tak terkena lah. Maksudnya tak terkena bukan apa, kadang-kadang kita kesian. Sebelum ni ada member-member yang pakai Navara, pakai kereta banyak tangan, sampai hantar di kedai tukar downpipe, tak reti buka, macam-macam hal jadi, turbo pun problem. Okey, lagi satu tip Deddy nak bagi tahu, kalau turbo anda problem, senang je. Ni ada contoh juga. Kalau turbo anda problem, anda boleh buka open port punya tu, anda boleh goyangkan dia. Kalau anda nampak benda ni bergoyang, anda boleh tengok ni bergoyang ni. Fin kipas dia ni bergoyang. Kalau dia bergoyang, infect dia, sistem exhaust anda akan keluar asap. Kereta dan tidak power lah macam tu. Itu yang masalah kalau apabila terbokong. Dekat sini semua kita orang Lepak Exhaust ada barang-barang dia. Okey, kalau nak buat contoh selepas buat sistem exhaust, apa yang perlu nak buat lagi? Okey, terpulang daripada owner, kalau ada modal beli pedal respon. Kalau modal tak besar, pakai remap. Kalau modal besar, nak sedap, pakai management. Terpulang atas individu yang mana diorang nak pilih tuner yang bagus, terpulang. Sekarang ni, Deddy ajar tentang sistem. Okey, ada setengah-setengah orang akan bertanya kepada Deddy, Deddy, kalau pakai exhaust Tom Yam macam mana? Okey, macam inilah. Kalau exhaust Tom Yam, kebanyakan yang mana kita jumpa datang ke Lepak Exhaust ni,
Kalau pakai sisa tom yam, lagi satu, barang dia nipis dan dia mudah patah. Tak kira lah kereta apa yang mana pakai sistem tom yam ni, memang dia akan problem. Yang kedua, orang tanya, Daddy, kalau pakai Ezo SKS macam mana? Okey, macam SKS ni, dia hanya brand, harga pun boleh tahan. Kalau anda pakai SKS, anda akan tahu. Cuma SKS ni dia tak ambil full, dia tak ambil daripada downpipe. Downpipe dia tak ambil, dia ambil ni contoh dia, selepas downpipe, kalau tak silap Daddy, selepas nenas. Ada nenas satu kat sini, selepas nenas sampai belakang. Itu SKS lah. Dia kata apa beza power. Power dia macam biasa lah. Kalau tak buat daripada depan, tak adalah power. Itulah tip-tip yang Daddy nak ajar. Siapa yang pakai Navara ni perlu tahu. Anda buat sistem dulu, kemudian baru pergi remap ke apa ke, barulah kereta anda sedap. Kalau tak ada modal, buatlah satu-satu. Ni Daddy bagi tahu tip ni, bukan apa. Kadang-kadang orang di luar sana dia tidak faham. Apabila dia pergi kedai yang tak biasa buat Navara, akan jadi masalah kereta. Tentang untuk buka downpipe ni bukan senang. Kalau kedai yang tak tahu, confirm kereta anda kena tinggal 2 hari ke 3 hari. Sebab apa? Dia nak kaji macam mana nak buka sistem downpipe. Lepas tu macam biasalah, kita nak tahu performa macam mana. Minyak sebenarnya, kalau anda buat exhaust apa semua, minyak tu depend atas kita punya kaki lah. Selalunya minyak ni, kalau anda tekan pun dalam 10% je. Kalau anda pakai management dengan remit, lagi safe anda punya minyak. Okey, jangan lupa tau, subscribe channel Lepak Exhaust. Lepas tu anda komen. Kalau yang mana anda tahu, anda komen. Kalau anda tak tahu pun, anda komen dekat kita punya bahagian komen dekat YouTube ke ataupun Facebook ke. Anda boleh komen adakah apa yang Daddy cakap ni betul ke tidak. Anda boleh komen, ataupun kalau tak tahu soalan ke apa, anda boleh call Daddy tanya tentang sistem 4x4. Okey, mana-mana 4x4 lebih kurang saja, cuma anda nak tahu tip-tip dia saja. Okey, jangan lupa subscribe channel YouTube Lepak Exhaust. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.